wa wassalamu ala rasulihil amin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka la ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billah al aliyyil azim amma ba'd yang saya hormati lagi saya kasihi uh, Masjid Muhammad uh, Cikgu Marzuki selaku pengerusi majlis yang juga merupakan pengerusi Masjid Nur Muhammad Komplek Islam Darul Faizin yang kita raikan Allahumma salli alaihi Muhammad di sebelah kanan saya sahabat saya Ustaz Syafi Yusuf Gani Ha, kena sebut betul-betul lagi -betul, ya. masuk Facebook. Salah sebut nama ni ya masuk Facebook lagi. <laughs> so dia ada siapa nama payah sebut sebab depa tak reti nak eja. Ha tu salah. yang tak bau tak boleh kata. Tom Cruise. Tom Cruise pun boleh kat dia kata. Alhamdulillah. Apa yang macam. <laughs> Ustaz so, Syafi, Salih Al Ali Muhammad terkenal di khususnya di Pulau Pinang ini menyampaikan kuliah dan ceramah Salih Al Ali Muhammad dengan gaya mamunya alhamdulillah. Dan Salih Al Ali Muhammad di sebelah kiri saya tak lain dan tak bukan yang kita raihkan dan kita saya cuma rindukan kehadiran beliau dekat sini. Alhamdulillah dan beberapa uh, program dah berlangsung bersama dengan Kompleks Islam Darul Faizin ni. Dan terawalnya tuan-tuan sekalian ialah waktu kita bersama-sama di Madaf dulu ni. Mahat Darul Faizin dekat Nibong Tebai dulu. Ni ada yang sama-sama dengan kita ni. Ni geng Salih Asim Muhammad. Daripada Allah SWT. Apa-apa nama? -apa, apa -apa, apa -apa? Parit ni bom. Ha, geng ni bom ni. Geng-geng ni lah dulu kat Madang sama dulu ni. Waktu tu ustaz buat launching kutipan dana. Sekali launching saja RM30,000 dekat bagi dalam tu. Alhamdulillah Rabbi Alamin. Ingat lagi. Salih Asyid Muhammad dan Ustaz, Ustaz Abdullah Khairi Salih Asyid Muhammad kita mengambil peluang Ustaz Abdullah Khairi ada dekat sini hari ni Takdirnya ada program, tadi ada program Ustaz ada, ada program, kita selit sikit untuk Mai dekat sini untuk bersama-sama dengan Tuan-tuan dan perempuan yang kita kasihi Dan kita sengaja buat program macam ni Sebenarnya, saja boleh aja nak buat kat dalam, boleh aja. Tapi saja saya nak buat dalam bentuk santai. Tadi Pak ni keputusan nak buat kat luar ni bagi tadi aja telefon. <laughs> telefon dekat Allah Subhanahu mana Syahrin tadi ni. Kita cari kita buat setting kat luar. Saja nak pergi suasana kat luar sikit, Pergi suasana santai-santai sikit daripada kita duduk dalam saja, kita bawa mereka dekat luar. Satgi kalau tak rasa tak cukup kerusi kita hampak tikar, kita duduk kat bawah sebagainya. Kalau rasa tikar pun tak cukup, tu nampak ada BMW lebih tu. Pakai hidup tak boleh bonet Kita pun tak apa Tak ada masalah apa Allah. Alhamdulillah tuan-tuan sekalian Saya semat yang saya raihkan juga Saya ada semua Seluruh ahli dan kuasa Komplek Islam Darul Faizin Seluruh ahli dan kuasa Masjid Nur Muhammad Komplek Islam Darul Faizin Seluruh ahli jawatan kuasa Warga Mas Komplek Islam Darul Faizin um, Saya seluruh ahli jawatan kuasa Ma'ahad Darul Faizin Komplek Islam Darul Faizin para pelajar, para waris, para guru, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, warga emas Kompleks Islam Darul Faizin seterusnya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, sidang hadir dan tak lupa juga anak-anak daripada Maktab Mahmud yang turut bersama dengan kita insya-Allah. Mudah-mudahan pertemuan kita akan mendapat keberkatan di sisi Allah Subhanahu taala. Kita masih berada dalam bulan Muharram. Bulan Muharram ni Allahumma salli alaihi Muhammad tak boleh nak lari kita daripada kita mengambil ibrah dan pengajaran peristiwa hijrahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu tiap-tiap tahun kita sambut peristiwa hijrah ni. Sebab pengajaran yang kita boleh ambil daripada peristiwa hijrah ni sangat besar, sangat besar. Dan kita tak pernah jemu untuk dengar kisah para sahabat yang berhijrah, kisah Allahumma Ummu uh, Salamah, Abu Salamah yang terpaksa untuk berpisah anak dengan anak dengan suaminya disebabkan perjuangan pengorbanan mereka untuk berhijrah semata-mata kerana Allah dan Rasul. Kita dengar pula tentang kisah Suhaib Ar-Rumi yang terpaksa untuk meninggalkan segala harta bendanya semata-mata untuk pengorbanannya untuk bersama dengan Allah dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan berbagai lagi kisah yang kita boleh ambil sebagai ibrah dan pengajaran. Maka saya nak mulakan dengan Ustaz Muhammad Ustaz Syafi. Sallallahu Alaihi Wasallam Ustaz Syafi mungkin boleh cerita sikit sebab sikit berkaitan dengan mukadim dengan tentang mukadimah berkaitan di antara mungkin petikan-petikan nak ibrah ibrah kita malam ni kita buat dua kita buat satu pusingan je tuan-tuan. Satu pusingan je. Tak mau doktor pasal kami ni duk biasa forum tu tuan. Bila forum ni kalau dua pusingan ni kita tengah duk pik-pik dia bagi kita usat 10 minit. 10 minit ni baru duk dia satu ya tambah usat lah. Dia tak ada nak hoi lagi. Ada dia dia dan hoi je dia start start dah hui dah. Assalamualaikum hui lalu. Tapi tengah duk pik kemuncak tu tiba kena break. Bila kena break lagi nak kena nak masuk orang, orang kedua dia start pada bawah balik, balik. dia suruh tak mau biar dia duduk dalam momentum dia Ustaz Syafi berdarah siap-siap habis Salih Muhammad lagi kita akan masuk pada Ustaz Ustaz Abdullah Khairi kemudian kita habis itu dia kisah kita pada malam ini insyaAllah jadi Ustaz boleh kongsikan kepada kita antara ibrah-ibrah dan pengajaran yang kita boleh ambil daripada peristiwa Allahumma uh, Allah SWT uh, hijrahnya baginda Rasul SAW kita boleh ambil manfaat pada malam ini insyaAllah silakan Ustaz Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i al mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Terima kasih kepada Tuan Guru yang kita sayangi Al-Fadhil Ustaz Jafri Kandingan pedal pada malam, malam ni Al-Fadhil Ustaz Abdullah Khairi Yang sama-sama juga Geng satu Yang tengah ni geng kosong tiga Tadi boleh simbang janggut lah. yang banyak bukan tanda keberanian Awak <laughs> simbang Ustaz Lah dalam tadi tu Ustaz Lah juga selaku seorang suami yang sangat penyayang Baru tengok handset tadi dia tutup balik dah Kami nampak dah Nampak dah awal tadi. <laughs> Jadi tuan-tuan saya rasa uh, ni guru-guru uh, kidaf anak-anak uh, belajar, tuan-tuan perempuan muslimin rahmati oleh Allah. Dan saya rasa uh, kehadiran kita pada malam ni insya-Allah yang tak sabar-sabar kita nak dengar daripada Ustaz Allah Khairi terutamanya Ustaz Jafri Tentang hari-hari tengok dah walaupun hebat tapi boring dah aku memang tak balik awal lah <laughs> daripada orang kawan-kawan masuk buat TV, aku CCTV ya. Tu pun mujuk malam ni daripada rekam. Tuan-tuan muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu taala dan saya ucapkan tahniah pada Gida Fatah Anjuran kehadiran yang sangat baik anak-anak pelajar. Terus kita kepada Ma'al Hijrah kita. Tuan-tuan muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu taala. Walaupun hijrah ni dah lama berlaku dah. Saban tahun kita akan ulang-ulang-ulang kisah hijrah ni sebab apa? Ada banyak benda yang kita boleh ambil. Dan salah satu daripada tanda kita sayang pada Nabi SAW adalah kita dengar cerita susah, payah untuk kita sebarkan Islam hari ini adalah kesusahan yang diterima oleh baginda Nabi SAW. tuan muslimin rahmati wa Allah. Peristiwa hijrah yang berlaku Nabi SAW itu bukanlah sengaja. Ada orang kata, Ustaz, Nabi ni sebenarnya takut sebab tu Nabi lari daripada Mekah, Nabi lari ke Madinah. Tuan, tuan lari takkan tunggu sampai 13 tahunlah. Lari ni hari kedua Jibril mai, malam tu petang tu dah ketak dah, esok pagi bungkus semua barang balik. Pi duduk tempat larikan diri. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja duduk di Mekah selama 13 tahun Bahkan Nabi SAW cuba pasaran banyak tempat. Sebelum Nabi jadi Nabi, orang sayang sangat. Al-Amin. Al-Amin tu bukan name tag tu Nabi, Nabi pergi tempah di kedai. Siapa tempah? Kapi Akurash yang tempah bagi kat Nabi. Sebab dia tahu Nabi ni orang baik. Sebab dia tahu Nabi ni orang cak, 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 tak, tak tipu bila cakap. Tahu ini orang yang amanah. Semua benda baik ada pada Nabi SAW. Tapi bila Nabi mula sahaja terima wahyu jadi Nabi, maka mula bibit-bibit orang tak suka pada Nabi SAW. Walaupun mulut ni habak tak suka, hati ni suka, tapi mulut ni habak tak suka, tak suka, tak suka pada Nabi SAW. Sehingga Nabi try pasaran dakwah sampai satu mereka, satu satu masa Nabi try ke ta'if. Kukuk -kuk di Ta'if ni ada ruang dan peluang. Sebab apa Nabi Ta'if, adik-beradik, belah mak, sayyidatinya, amin. Ini ramai situ, maklang, paklang, Ngah apa semua belah situ, belah ramai. Beradik-beradik ramai. Tapi tuan-tuan, apa yang dapat di Ta'if, jauh lebih buruk layanan yang diterima di mana? Yang diterima di Mekah. Korang-korang Mekah ni boleh balik rumah. Adalah juga isteri nak sapu ubat gamat langkawi nak urut belakang. Nak urut kaki. Adalah orang. Tetapi di Ta'if ni, Sudahlah tak terima dalam sirah Ibn Hisham disebut. Balik Nabi SAW dituju batu hanya ke kaki saja. Maknanya berdarah kaki Nabi SAW. Kasut kalau kita jalan dekat selut. Jalan kat, kat padang yang lecah. Kasut kita akan bunyi macam mana? Kecak, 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 kecak. Sebab selut masuk dalam. Kasut. Dengan tapak kaki. Tetapi yang bunyi itu bukan selut dan lecah. Itulah darah baginda Nabi SAW. Tentuan Muslimin rahmati oleh Allah SWT. Sampai ruang besar untuk Nabi SAW berhijrah. Ada dua tiga benda penting yang saya nak tahu kat Tuan-Tuan. Yang pertama... Ketika berada di Gua Hira Ada satu benda pelik yang berlaku Nabi SAW sampai Nabi tidur di Gua Hira tu Gua tu taklah besar sangat Bolehlah ruang tu Kalau kita berdiri Kita tunduk Kita nampak di bawah tu Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu Dia risau Dia takut Takut Nabi SAW kena bunuh Takut dia tu cedera Maka apa dia kata? Dia risau. Maka Allah Ta'ala sebut pada baginda Nabi SAW. La tahzan inna Allah ma'ana. Jangan sedih. Allah bersama dengan kita. Tentu ada benda pelik berlaku dalam gua. Apa dia? Nabi SAW tidur di atas paha Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Padahal Mekah baru je tinggal. Orang kapiak sedang cari. Madinah baru nak sampai. Tak sampai lagi. Dalam keadaan takut, cemas, gementar. Tapi Nabi boleh tidur. Biasa kita ni tidur ni tuan-tuan. Termasuk dalam kutubah Jumaat ke. Kuliah subuh ke. Tidur sebab apa? Sebab mood tu adalah mood tenang. Tambah kutubah Jumaat. Dia boleh lena. Akun masjid rosak. Dia lena. Bawah tangga. Berpeluh-peluh. Dia tidur. <tuh> Siap bunyi. Sampai barakallah dia bangun. Tapi orang yang sama. Malam bila balik rumah. Akun rumah dia tak fungsi. Sebab TNB buat pasai. Current tak ada. Dia maki TNB 8.7 kilo malam tu. Otak tak ada orang panas. Dia tu kata. Cik janganlah marah saya. Tadi cik boleh je tidur masa khutbah Jumaat Karen tak ada Dia tu tanya hantar mana Aku tak aku duduk tepi hang tidur sama hang kau Karen tak ada dia boleh tidur Sebab apa dia rasa tenang Dia rasa sonok Tapi Nabi SAW Macam mana Nabi boleh tidur Padahal dalam keadaan cemas Kata ulama Ayat tadi jawab untuk kita La tahzan inna Allah ma'ana dalam hati kita tuan-tuan Kalau ada Allah Kita takkan risau dengan apa sahaja Walaupun ruang tu kecil Di luar gua hit gua sur tu Punyalah luah Punyalah banyak orang Punyalah selesa Tetapi ketenangan Allah beri pada Nabi SAW Di dalam gua yang sempit Kerana Allah ada bersama-sama dengan dia Begitu juga Ashabul Kahfi Bukan sehari dua hari Berapa hari dia bertidur 309 tahun dia bertidur. Sebab apa? Sebab Allah bersama dengan mereka. Dalam itu akidah mereka terpelihara. Di luar itu akidah mereka terancam. Orang nak bunuh mereka. Mereka boleh tidur sampai 309 tahun. Sebab Allah ada dengan mereka. Sebab itu saya nak bak tuan-tuan. Nombor satu daripada peristiwa hijrah. Bila Allah ada dengan kita, kita jangan risau. Sikit banyak kerak kita tak kisah. Allah ada dengan kita. Besar, kecil rumah kita. Kita tak kisah. Allah ada dengan kita. Berapa ramai orang yang ada rumah yang besar, yang selesa, yang aircon dan sebagainya. Tapi anak-anak dia duduk luar rumah. Saya tanya dia, dua belas setengah dia duduk luar. Tingkatan lima. Eh, sebab apa anda duduk luar rumah? Dia kata, rumah saya panas ustaz. Dia kata, kita pelik. Padahal jamban rumah dia pun ada aircon. Kencing pun melompat-lompat sejuk tu. Tapi dia duduk luar sebab dalam rumah tu tak ada pengisian agama. Tak ada. Sebab tu dalam rumah kita hari ini Jangan kita sunyikan daripada Allah subhanahu wa ta'ala dalam rumah kita Biar ada semayang duha Biar ada baca Quran, tasbih, zikrullah Kita buat majlis-majlis ilmu di rumah kita Bacaan hadis dan sebagainya Itu akan menyebabkan rumah kita jadi selesa dan bahagia Sebab benda ni benda, benda basic tuan-tuan Benda basic dalam agama kadang-kadang hari ni bila kita tak ada ruang untuk kita nak hijrah macam mana Nabi SAW ajak pada kita. Kita duduk di tempat yang sama maka kita tengok dalam masyarakat kita hari ni banyak benda pelik berlaku sebab kita tak nak hijrah kita. Saya sampai hari ni saya pelik ajaran sihak tu. Saya macam nak jumpa toke dia tu. Saya nak tanya. Apa yang hang buat sampai hang boleh pengaruh kepala otak orang? Satu benda yang basic dalam agama, hang boleh yakin ke orang hang tukar. Nabi tu Allah, dia boleh tukar. Padahal nabi tu nabi dah. Apa dia buat? Kita kata ayah pin dulu dia guna sihir ke mandram ke, okeylah. Ini suami, isteri, anak siap buat macam kuaya. Aku cakap sikit, hang cakap sikit, aku cakap sikit. Dan bukan viral dalam grup family je. Dia boleh viral kat semua orang. Dia macam bangga sangat. Yang kata Nabi tu Allah. Allah tu Nabi. Basic kot benda tu. Qul innama ana basyarum mithlukum. <Sessizuk> <Sessizuk> Katakan wahai Muhammad. Aku manusia macam hampa juga. Maksud manusia apa? Ada tangan, ada kaki, ada mulut, ada a'radul basyariah, sedih, tak larat, letih, lapar, dahaga, berkeluarga, anak, isteri, menantu, kakak ipar, abang ipar. Macam manusia biasa. Bezanya, yuha ilayya diwahyukan kepada aku. Sebab tu benda basic dalam agama. Bila kita tak ada ruang untuk kita Nabi SAW ajak pada kita Bila Allah ada dalam hati kita Kita akan jadi tenang sebab tu kita tengok ramai masyarakat sekarang tuan-tuan bila Allah tak ada di hati dia anxiety berlaku pada dia. Dia berlaku macam-macam uh, lah stres bunuh diri minum klorok buat es ketui minum daya bostro pakai minum seorang sikit share sebab stres sebab apa marka tak boleh whatsapp Allah tapi ya lu gatal lah Markah tu ingat segak tu mana muka pecah-pecah rumah siap ada tanda sini tak payah duk kalut lah pasal lelaki tu tak boleh balas WhatsApp sudah lah. Perempuan tu tak balas WhatsApp sudah ha. Lah. Kadang sibuk ke apa. Nak bunuh diri pasal perempuan. Hmm, tak payah, tak payah, tak payah, tak payah. Jangan buat benda tak cerdik gitu. Sebab Allah bila ada dengan kita, kita tak kisah siapa tak ada. Bila la tahzan inna Allah ma'ana tak ada dalam hati kita hari ni tuan-tuan muslimin rahmati oleh Allah. Maka tindakan yang kita buat tu tindakan pelik-pelik. Sebab tu jangan sedih tentang tuan, tuan kalau kita nak kata orang yang patut stres Nabi SAW Dengan adik-beradik tak suka Dengan uh, orang kampung halau Dengan semua benda Tetapi Nabi SAW tetap ceria Dengan Aisyah Nabi main lari-lari pula Mandi-mandi dua orang pula Ya Allah ceria je Apa masalah banyak dekat family tak? Masalah banyak Apa rahsia saya kongsi malam ni satu ayat 129 surah at taubah boleh tulis siap-siap. Apa dia ayat dia? Fa in tawallaw fa qul hasbi la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Berapa kali baca? Tujuh kali. Lepas asar tujuh, lepas subuh tujuh. Itu ayat healing. Tak payah guling daripada bukit bendera atas turun bawah. Menerap dalam ayat. Duduk dalam sungai tanggap gambar ke tu. Ayat healing. Tak apalah nak pergi healing kot tu. Pilah ayat jangan lupa. Kerana dia menenangkan kita. Lagi benda penting saya nak bagi tahu tuan-tuan sebab kita first kita satu round dia saya nak bagi tahu tuan-tuan nombor dua Nabi SAW alaihi wasallam nak abang benda besar pada kita pada dia Orang Mekah tolak Nabi SAW. Nabi suka ada di Mekah. Suka. Nabi jalan. Nabi berhenti tengok Mekah. Nabi kata apa? Kalau orang kampung aku tak halau aku. Aku suka duduk di sini. Tapi nak buat macam mana? Orang kampung halau aku. Betul kata Warakoh bin Naufal ketika Khadijah bawa dia. Dia kata apa? Orang kampung kamu akan keluarkan kamu. Dia akan keluarkan anak aku Nabi heran Sebab apa? Sebab Al-Amin dengan baik dengan orang sayang Takkan kot Warakah kata Aku hidup Aku akan tolong hang hari tu Betul hari yang Warakah cakap tu sampai Tapi bila sampai di Madinah Tuan-tuan satu benda yang pelik berlaku Nabi IC mana? IC Mekah Kosong berapa? Contoh kosong dua belas Madinah IC berapa? Kosong tiga belas Sepatutnya Sepatutnya Apabila Nabi SAW dan Sayyidina Abu Bakar Sampai waktu duha di Madinah Orang Madinah kata apa? Sepatutnya Mereka kata Eh stop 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 Outsiders are not allowed to our country Nampak ingat aku bengong sangat orang putih Orang luar tak boleh masuk IC mana ni Strangers minta maaf lah kami tak terima Kena masuk orang yang kami kenai je Tak kenai Dah lah tak kenai Panggil masuk bagi kursi presiden Menteri besar kat dia Tak cukup lagi Jom pi perang Tahun kedua hijrah Jom kami pi perang Eh Mati per pun tak apa Sebab Nabi Muhammad kami tak kisah Ui pelik ampun ni Allah suka sikap orang Madinah Bila main nak Bukan sahaja di, tak halau disambut. Tola al badru alaina min thaniyatil wada. Taklah sedap sangat. Sedap lah pada ampah. Ampah aku tengok betul lah tak sedap. Sambut Nabi SAW sebab apa? Sayang sangat. Allah suka perangai orang Madinah. Berjiwa besar. Allah pilih jasad Nabi dikebumikan di bumi Madinah. Seolah-olah Nabi ni macam sedikit terasa hati lah dengan orang Mekah. Sebab apa? Ketika pembukaan kota Mekah, Nabi SAW sampai, ramai orang masuk Islam. Nabi tak stay di Mekah. Padahal Nabi boleh tak stay di Mekah. Okey lah orang kampung aku semua, aku duduk di sini lah. Tapi Nabi tak stay, Nabi balik sebab apa? Sedikit terasa hati sebab apa halau aku. Tiga mazhab. Kecuali Imam Malik Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanafi, Imam Asy-Syafi'i menyatakan bahawa dalam tiga tu yang bagi tahu antara Mekah dan Madinah, Mekah mulia. Satu je Imam Malik bin Anas yang menyebut bahawa Madinah lebih mulia daripada bumi Mekah kerana jasad berada di dalam bumi, jasad yang sangat mulia. Apa kita nak ambil daripada sini? Kita jangan perkira sama kita. Maknanya berjiwa besar, Kadang-kadang di masjid kita, di surau kita ada orang luar daripada sungai petani mai. Dia dulu imam dekat sana, dia mai di sini tak ada orang depa tolak dia. dia. Semaya maghrib kita dah imam kita mai lambat, kita marah ni orang mana pula mai jadi imam tempat kami. Orang sungai petani buat pandai pula. Jangan cakap centu. Awak orang, orang orang ni bung tebai ada tanduk ke? Hang geng mana? Kami geng Tanjung. Apa geng balik pulau? Tanjung jangan mai geng balik pulau balik pulau champion. Awak balik pulau ada tanduk ke? Awak Tanjung ada tanduk ke? Awak Kedah ada tanduk tak ada tuan-tuan. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sama semua orang. Siapa ada benda baik, kita kongsi dengan dia. Ada ada benda mulia dia nak kongsi dengan kita, kita kongsi sama-sama. Kerana semua tu menunjukkan untuk perpaduan yang sangat besar dalam masyarakat. Allah suka perangai ahli Madinah kerana mereka ini berjiwa besar sambut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di situ banyak kita nak ambil dengan hormat gurunya, dengan beri kemuliaan pada tetamunya, banyak di situ. Dan yang terakhir satu benda penting yang saya nak sebut tuan dalam round yang pertama ini dan round terakhirnya, round penamatnya adalah binaan Nabi sallallahu alaihi wasallam masjid ketika antara binaan yang mula yang Nabi sampai. Walaupun futsal tu bagus, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tak buat futsal dulu. Main bola, Cik Rajin nak main bola. Pandai. ceklah lah Faris. Encik yang naik kuda nama dia, Faris. Faris pandai main bola. Cakaplah, malu buat apa bukan kita nak tunang. Ulul. Macam <laughs> aku nak tulang dia Ulul, pandai nak main bola Tak pandai Me, Kalau sukan pandai apa? Memana? Pandai Cik? Fawaz YB Min, Minat sukan apa? Kan sukan kan bagus kan Stadium satu kat orang Tapi Nabi pilih masjid Menunjukkan bahawa Kesatuan penyatuan umat ini Berlaku di dalam rumah Allah SWT Maka mai sama-sama hari ini saya menyeru penduduk Bukit Apeng yang ada dekat kita dengan matang kerat jari telunjuk sampai putih atau aku tambah lah. <laughs> kita sama-sama akan -sama imarahkan masjid dan surau yang ada di tempat kita Allahu Akbar Allahu Akbar tinggal saat peace mayang balik main kerana apa? kerana penyatuan hati-hati kita berlaku dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Kesian, sedih tengok kadang-kadang tuan-tuan maghrib lima orang semayang sembahyang. Tuan-tuan nak tengok kampung tu harmoni tak harmoni pi mana? Pi masjid tengok sembahyang maghrib. Kalau maghrib penuh orang ramai seronok tuan ukhuwah, tuan-tuan tak payah risau. Ada orang sakit demam di kampung tu insya-Allah elok. Tuan-tuan tak payah risau ada kenduri kendara orang kampung akan turun. Sebab sebab semayang maghrib jadi KPI kayu pengukur untuk orang mai ramai-ramai untuk imarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak tuan-tuan muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu taala dalam peristiwa hijrah kalau kita nak gali dan bongkar pada malam ni kita akan makan ruh yang besar. Jadi tiga benda yang penting saya habaq. Yang pertama bila Allah ada dengan kita kita healing dengan Allah waktu yang sempit kita akan rasa lapang. Yang kedua adalah berkaitan persaudaraan. Kita lapang dada. Kita beri kemuliaan pada tetamu dan orang lain. Yang ketiga sebagai khulasah, imarahkan masjid rumah Allah SWT sebagai intipati dan intisari daripada risalah hijrah yang dibawa oleh baginda Nabi SAW. Jadi saya tinggalkan tuan-tuan dengan uh, tiga poin tadi itu untuk tuan-tuan bersama nak kena hedik hui hak bapak yang kena sebentar lagi. Siapa tidak hamba mampu kerah hamba hamba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tuan-tuan wassalamu -tuan. alaihi Muhammad a uh, duk berasa macam tak orang nak pergi berhenti lagi tadi ni. Tak ada nak kuih-kuih, dah bagi break dah. Uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jazakumullah khairan kasiram pada Ustaz uh, Syafiq atas perkongsian kita tadi banyak kisah-kisah yang kita boleh ambil pengajaran terutamanya antara amalan yang kita kena amal tuan-tuan. Ini amalan yang saya ambil pada guru saya yang tuan-tuan boleh beramal dengan dia ialah pada setiap selepas daripada subuh dan selepas daripada maghrib macam ustaz sebut tadi asar boleh buat lepas asar boleh buat lepas maghrib paling cantik lepas maghrib dua ayat terakhir surah at-taubah tu baca tujuh kali Ataupun boleh baca lagu ni Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fakul hasbi Allah la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim yang fa in tawallaw yang saya sebut tadi ulang tujuh kali. Yang laqad ja'akum tu sekali tak apa dah. Kemudian yang kedua tu ayat yang kedua tu ulang tujuh kali. InsyaAllah biiznillah kita akan duduk dalam pemeliharaan Allah pada hari tersebut. Baca, lepas subuh dia akan Allah akan jaga kita bahkan nyawa kita sendiri sampai sehari itu. Kita baca lepas insya, eh, selepas maghrib, Allah akan jaga malam tu sampai subuhnya. Uh, itu tu insurans kita yang kita boleh amalkan insyaAllah. Alhamdulillah tuan-tuan sekalian, saya Ismail Ahmad dan sebelum saya nak masuk kepada Ustaz Abdullah Khairi, kita raihkan. Allahumma salli ala Muhammad sahabat kami uh, profesor Dr. Sofian bin Yusuf. Betul ya, sebuah nama? Alhamdulillah Said Muhammad yang eh uh, uh, dan minta bangun sikit. Dan Said Muhammad saya nak bagi sikit ruang lah kepada sahabat kita untuk bagi sikit ucapan mudah-mudahan insya-Allah sikit pengenalan uh, sahabat kami ni bahkan sahabat pada Ustaz uh, Khairi. Uh, dan uh, masya-Allah barakallahu alaihi wasallam. Dan Said uh, Somad Dr. Sofian atau kami kami panggil dia Dr. Sofian. Merupakan Said Somad calon kepada tempat kita ni di Bandar Baru. Dan uh, Masya Allah Maksudnya Sumat bersama dengan saya juga Dalam uh, salah seorang daripada ahli lembaga Iqadar Iqadar, Iqadar Iqadar ni Institut Al-Quran Darul Aman Dengan ha? uh, Telah sama sama-sama Tapi saya ni tak ada apa lah saya ni AJK pembangunan je dia bahagian dia lah yang menyusun susun atur apa ni program-program akademik dan sebagainya insyaallah dan kita nak dengar sikit lah ha? Ha, mungkin pengenalan diri sikit uh, sahabat-sahabat kita ni insyaallah kepada warga kompleks Islam Darul Faizi bahkan warga kampung kita ni insyaallah silakan doktor Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu ala al musallin ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syurahi sadri wa sili amri wa ahlul ukhda lisani qawlim Alhamdulillah terima kasih ya Fadil Ustaz Jeffrey Wabakar Sahabat saya Juga tetamu Ustaz Syafi Yang datang daripada Jawa Daripada luar negara, luar negeri <laughs> <Luar negeri. laughs> Sebenarnya juga ustaz sahabat saya sahabat rakan karib sehidup semati sehati jiwa dia apa dia ustaz Abdullah khairi juga datang daripada luar negeri daripada negeri Pulau Pinang. <laughs> terima kasih kepada ustaz Jeffrey kerana Menjemput saya untuk bertemu dengan tuan-tuan puan-puan ibu bapa adik-kakak yang semua sekalian. Apa saya mengucapkan tanya kerana berjaya menganjurkan program uh, pada malam ini. InsyaAllah mudah-mudahan ia yang bermanfaat kepada tuan-tuan, ibu bapa, adik kakak yang saya menciptakan khususnya pada warga uh, Darul Faizin dan juga sekitarnya. Uh, jadi tuan-tuan bertuah kerana Darul Faizin berada di sini. Ini adalah taman, taman syurga. Tonton taman-taman syurga. Jadi apa siapa saja yang berada di sekeliling ini insya-Allah akan dapat uh, sinaran daripada taman-taman syurga. Uh, Insya-Allah tak kira yang ada dalam ni ataupun di luar daripada kawasan ini. Inilah kehebatan uh, Darul Faizin ataupun mana-mana institusi pendidikan yang ada. Tonton Oh, saya nak ceramah ke macam mana? Saya nak ceramah lah tu. Jadi, saya saya datang ni bukan untuk berceramah. InsyaAllah Allah uh, saya tajuk hari ni uh, Hijrah kah? Hmm, Hijrah. Saya pun nak nak, nak sebut tentang Ma'ah Hijrah jugalah. Tuan-tuan Allah Ta'ala berfirman. Innal ladzina hajaru wal ladzina ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu, fi sabilillah. Ulaka ulaka rajuna rahmatullah. Wallahu khayal wall, wall, Wallahu ghafur rahim Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 1 Sesungguhnya orang-orang orang-orang yang ber orang-orang berhijrah dan yang berjihad sabilillah mereka itulah orang yang mengharapkan Rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sesungguhnya, demi Allah, Allah maha pengampun, lagi maha penyayang. Apa yang saya nak sebut di sini, tiga perkara, bagi orang yang, uh, ingin mendapat rahmat Allah Ta'ala. Yang pertama, beriman kepada Allah Ta'ala. Yang kedua, mereka uh, berhijrah, uh, kerana Allah Ta'ala. Dan yang, yang ketiganya adalah, Orang yang berjahat di jalan Allah subhanahu wa ta'ala Mereka ini akan mendapat rahmat daripada Allah ta'ala Saya uh, sekarang ini dalam dalam perjalanan untuk berhijrah uh, Berhijrah daripada dunia akademik ke dunia politik uh, Saya uh, merupakan profesor di USM Meletakkan jawatan untuk keluar daripada dunia akademik uh, Keluar uh, daripada untuk ke dalam masyarakat, ke dalam komuniti, dalam apa nama suasana warga yang lebih lebih ramai daripada warga kampus ke warga Dun Bandar Baharu yang lebih ramai, yang lebih mencabar. Inilah hijrah yang saya terpaksa para Nabi dan juga para sahabat berhijrah daripada Mekah ke Madinah penuh dengan kesedihan, penuh dengan pengorbanan, penuh dengan Uh, jihad uh, kesungguhan dan itulah juga saya uh, kena keluar mesti korbankan segala jawatan yang saya ada untuk ke bersama dengan masyarakat yang lebih besar yang lebih mencabar uh, itu di antara yang uh, bagi saya ini satu hijrah yang saya terpaksa lakukan uh, korban uh, dan lupakan kesenangan di universiti untuk kesusahan bersama dengan masyarakat. Saya harap taklah taklah susah sangat insya-Allah. Tuan-tuan, saya perkenalkan diri saya. saya Muhammad Sufian bin Yusuf berasal daripada Selama Kedah. Insya-Allah mewakili Parti Perikatan Nasional akan bertanding dalam pilihan raya pada 12 hari bulan ini dalam DUN N36 Bandar Baru. Jadi saya nak kempenlah supaya tuan-tuan ibu bapa adik-kakak yang ada di sini yang uh, sahaleran ataupun yang bersimpati yang ingin menyokong Islam yang ingin bersama dengan satu anjakan bagi memastikan uh, penduduk bukan hanya di ne, di di kawasan Bandar Baru saja tapi di seluruh negeri Kedah dengan agenda perjuangan agenda yang telah ditetapkan di dalam manifesto uh, The Greater Kedah ataupun yang telah diwar-warkan, yang telah dilancarkan malam tadi oleh Datuk Seri Presiden PAS uh, Tan Sri Datuk Seri Tuan Guru Haji Habib Adi Awang, kita ada 17 agenda dalam membangunkan uh, negeri Kedah ini insya-Allah meliputi agenda ekonomi, agenda uh, pendidikan, agenda kebajikan, agenda pembangunan masyarakat terkebawah, masyarakat marhaen uh, marhain Kampung-kampung uh, dan sebagainya Ini adalah agenda-agenda yang ada 17 agenda InsyaAllah saya tak ada masa Untuk menerangkan Minta maaf Ustaz kerana masa yang telah diberikan Terima kasih banyak-banyak InsyaAllah nanti Ustaz Abdullah Hairi Akan bagi Apa <laughs> uh, Akan kempen lagi uh, InsyaAllah Terima kasih Ustaz Abdullah Hairi Terima kasih Ustaz Jeffrey Dan juga Ustaz uh, Syafi Yang uh, memberi peluang kepada saya insyaallah saya akan bergerak ke tempat lain sebelah ini insyaallah di sini saya tinggal kepada Ustaz Abdullah untuk apa <laughs> untuk bagi bom dalam ni insyaallah jangan terkah kau kuat, kuat sangat <laughs> nanti dia <buat> terkejut. kejut <laughs> depa nak pangkah saya saya kedudukan saya nombor satu dalam kertas undi uh, nama saya Profesor Dr. Sufyan Haji Yusuf InsyaAllah Wallahualam Assalamualaikum warahmatullahi Terima kasih banyak atas ruang yang diberikan kepada saya. Minta maaf banyak-banyak kerana mengganggu tumpuan tuan-tuan. Lari ni daripada topik hijrah ni. Tapi insyaAllah saya juga akan bersama-sama dalam hijrah saya untuk membangunkan masyarakat insyaAllah. Untuk membangunkan warga bandar baru dan juga rakyat negeri Kedah insyaAllah. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. err ah. dia apa ni tak angkat tangan lagi ah. alhamdulillah terima kasih kepada Dr Sofian yang sudi untuk singgah tempat kita ni selia Azman Muhammad dan uh, mudah-mudahan Allah Subhanahu perkos sedikit daripada perkongsian dan pengenalan itu uh, memberikan manfaat yang sebaiknya kepada kita insyaallah untuk tuan-tuan bertaruf lebih lanjut boleh lagi tuan-tuan berjumpa dengan uh, Dr Sofian untuk dapatkan maklumat-maklumat uh, apa yang dia rancang apa yang dia nak buat sebagainya insyaallah mudah-mudahan Allah berikan kebaikan-kebaikan kepada kita khususnya di negeri Kedah ni insyaallah. Ya. Cuba angkat tangan sikit ustaz depa nak tengok apa kata. Ah tu dia. <laughs> insyaallah. Saudara Jazakallah khair barakallah fikum kita doakan keselamatan dan kesejahteraan kepada Sofyan selamat jalan insyaallah baik. Baik alhamdulillah tuan-tuan sekalian salli alaihi Muhammad uh, ikhlas nah. Ha? Ya, ada dah selesai ada bidai ikhlas. Baik, Allahumma sayyid. Tuan-tuan yang sekalian, Allahumma salli sebelum kita nak masuk lagi sekali kepada uh, nak masuk kepada ustaz uh, Ada sikit makluman yang nak saya sampaikan. Uh, Komplek Kompleks Islam Darul Faizin Lani ada beberapa projek yang sedang kita jalankan. Kalau tuan-tuan dapat tengok tapi gelap tak nampak. Sebelah situ kita sedang bangunkan uh, bangunan asrama pelajar uh, berserta dengan kantin, kantin tingkat bawah, asrama tingkat atas bangunan dua tingkat asrama dan kantin pelajar. Di sebelah belakang sana rumah-rumah kayu tu belakang rumah kayu tu ada 10 lot rumah warga emas yang kita sedang bangunkan. Di belakang sana belakang uh, madrasah kita kita beli lagi 3 2 ekar tanah yang kita dalam perancangan untuk membangunkan 80 uh, unit rumah warga emas tambahan dan sebahagian daripada tanah tu kita akan bangunkan bangunan tiga tingkat asrama akademi musola kantin pelajar perempuan yang kita cadang untuk kemasukannya bermula tahun 2025 insyaallah eh 2024 insyaallah saya cuma mudah-mudahan Allah permudahkan dan uh, kita ada buat satu jalan laluan daripada ni ke bawah sana jalan untuk akses masuk sini satu lorong sana satu lorong pembelian tanah 3 ekar di belakang sini telah pun selesai dengan jumlah keseluruhannya mencecah 5 juta ringgit termasuk dengan ni, atas ni renovation masjid dan sebagainya yang telah sebenarnya permintaan ada masuk ramai warga mas pun nak minta masuk ramai jadi kita berhadapan dengan kekangan sebab limitation tahun depan saya dah bagi tahu dekat Ustaz uh, Muhammad uh, jabatan kuasa yang kita target untuk ada sekurang-kurangnya 200 warga mas yang akan duduk dekat uh, madrasah kita ni jadi insyaAllah itulah matlamat dan hajat kita. Maka maka kami dengan ini ingin melancarkan kutipan, dana, wakaf dan sumbangan untuk pembelian tanah, pembangunan dan pengurusan Komplek Islam Darul Faiz Seluruhnya ada anak-anak pelajar kita yang akan masuk celah-celah tuan-tuan. Ini pastikan masuk jumpa semua orang. Jangan ada seorang pun yang terlepas. Jangan lalu laju-laju sangat. Pisau kat depan muka tu lagi dia tak boleh jangan berjalan. Tunggu ya tuan-tuan. Lagi dia tak suruh tak boh duit tu jangan berjalan tunggu <tongan> insyaallah. Dan macam-macam macam-macam yang rasa jauh tu boleh angkat tangan panggil depa depa ni tak biasa kutip. Ni cerita betul-betul ni -betul. tak biasa duk kutip kutip derma mungkin depa tak reti lagi. Uh, saya Muhammad dan bagilah nah rasa macam tak ni boleh panggil depa insyaallah. Baik tuan-tuan sekalian tibalah waktu yang kita tunggu-tunggu yang kita nanti-nantikan insyaallah. Uh, Ustaz uh, Abdullah Khairi Ha, ni saya saja tak mau bagi saja tak mau bagi tajuk ke tak mau bagi soalan kat depa wai wai tak mau dia bila depa prepare tu dia tak best kan dia macam spontan tu sekali nak keluar tu kita seronok jadi cerita dia learn you kita tengok ramai anak-anak muda kita bahkan orang tua-tua yang dengan alasan-alasan depa itu sendiri depa suka menzahirkan kemaksiatan pak ustaz Lalu ni kan konsert macam Ustaz, bau-bau ni ada konsert dekat dekat ni apa semua. Depa depa ambil gambar dalam konsert tu depa bangga Ustaz. Ada seorang budak perempuan Ustaz, dia pakai tudung. Tanggai kan tudung dia, dia ambil gambar dia tunjuk betapa bangganya dia dia dengan dia keadaan dia situasi macam tu dan dia sangat merisaukan kita. Orang dah terlalu mungkin media sosial ni apa semua yang menyebabkan orang tu boleh buat sesuatu yang kita rasa macam eh, tak patut dia buat. Tapi macam itulah keadaan manusia Allah ni yang dah tak segan dan tak malu lagi untuk melakukan buat maksiat. Dia menzahirkan, menunjukkan kemaksiatan-kemaksiatan dalam kehidupan dia. Subhanallah. Dan kita sendiri pun mungkin biasa melakukan kesalahan. Memang kita ni kullu bani Adam khata. Setiap anak Adam mesti buat salah. Cuma ni Ustaz macam mana proses penghijrahan yang patut berlaku kepada setiap orang. Kalau cerita berhijrah, hijrah ni ada dua, hijrah makaniyah, hijrah yang terkait dengan uh, tempat, tapi di sana ada juga hijrah yang ma'nawiyah yang berkait dengan akhlak peribadi, kelakuan dan macam mana seorang itu boleh uh, nak dia nak berhijrah dalam bentuk yang demikian. Ah uh, silakan ustaz. Mudah-mudahan. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah khairil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'a Yang saya kasihi Ustaz Jeffrey Al Mahmudi, Ustaz Syafi, yang dikasihi ya, ahli jawatan kuasa pihak pentadbir Darul Faizin, ibu-ibu, ayah-ayah, adik-adik, tuan-tuan sila hadirin yang dikasihi rahmati Allah. tuan-tuan, uh, ini kali yang ke dua orang. Ketiga. Tiga kali pun. Masa tiga kali lah. Amai uh, Michael Darul Faiz. Dulu tak ada lagi masjid ni. Pernah forum dengan Ustaz Aslin di sini. Jadi yeah. Alhamdulillah pembangunan yang cukup hebat di Darul Faiz ini. Tuan-tuan yang -tuan, dikasih rahmati Allah. Ini satu apa perkara yang sangat istimewa orang yang duduk di Bukit Aping ni lah. Seperti mana Profesor Dr. Sufian sebut tadi. Allah turunkan barakah. Bukan saja di sini tapi di sekitarnya. Tuan-tuan nak buat benda baik ni bukan senang. Kan? nak buat benda baik bukan senang nak buat maksiat macam Dr. Jefri ah, macam doktor Jefri amin. Dok, amin amin ustaz Jefri sebut tadi kan nak buat jahat ni sebenarnya susah kan nak berzina eh, susah oh uh, nak kena tempah pelacur nak kena uh, bayar duit dekat pelacur Uh, kalau hotel pun tak boleh lah. Hotel tiga bintang takut orang serbu kan. Kena tempah yang lima bintang yang orang tak pernah pergi kan. macam tau kan. <gulah> <gulah> Tapi nak begitu tu susah nak buat masyarakat tu. Uh, nak beli nombor ekor. Susah. Kena pakai helmet. Takut nampak kan. Pakai helmet. Lepas tu cermin kena hitam. Lepas tu pergi beli seorang-seorang. Eh, takut orang tahu. Takut orang tangkap gambar. Susah nak buat maksiat. Eh, susahlah kira nak buat maksiat. Tapi nak buat ibadat ni mudah aja. Tuan-tuan duduk dengar ceramah. Allah pahala besar ni. Walaupun lena. Lena, <laughs> lena belakang lena. Hoi! Lena ustaz. <laughs> <Lakan juga. laughs> saya ingat sebenarnya saya tak, mau terkekah Saya Tak mau terkekah. Sebab berlaku kat saya. Uh, tak lama tahun lepas. Di uh, Melaka. Melaka. di dekat dengan... Bapa nama rumah Bapak mentua ustazlah Bapak mentua yang bongsu tu. Anda dia benda dia. Ha? Kerak dia tu oi. Ada seorang makcik tu latah. Dia bangun-bangun, ustaz bodoh bodoh bodoh. <laughs> Saya dibodohkan dia kan. Saya lepas tu tak mau terakah tapi eh, ustaz Syafi dia cerita dia khutbah orang lain sebab dia tak suka. Hmm. Dia tak, dia, kira, dia, dia, dia tak kita kena bersyukur kepada <laughs> aku dah boleh tentu. <laughs> aku dah boleh. Dia kena derkah, lepas tu dah terlambat. Kita pun dah kena bodoh, tak mau derkah kan. Lepas tu dia terlupa, derkah pula. Makcik tu bangun. Terus. bodoh, bodoh, bodoh. Ustaz bodoh. Dua kali bodoh. Hmm, lepas tu dalam hati, Ustaz mau derkah. Kali ketiga terderkah. Dia bangun kali lagi. Ustaz babi, babi tu. Dia kata, jam aku. Ah, jadi makcik jangan, jangan, jangan derkah sayang. Eh. Uh. Tapi nak buat baik, mudah aja. Mai datang, duduk jauh-jauh kan. Dengar, dah apa-apa Tapi ada orang tak mau mai. Cuba nak tanya orang betul-betul lah. Mana sini orang Bukit Aping? Dia orang angkat tangan. Dia angkat tangan takut. Nampak macam Nusi. Angkat tangan orang Bukit Aping. Angkat <laughs> macam ni, macam ni, macam ni. Ha. Um, <laughs> mana orang luak? Orang luak. Orang luak ada Bukit Aping. orang oh, luak ramai lagi. Oh, orang Bukit dia. Aping mati habis kena Covid. <laughs> Yang main orang luar. Mereka tak yeah. rasa hargai ni. No, tuan-tuan, dibinakan satu tempat yang baik. Yang memudahkan kita untuk dapat pahala di sisi Allah SWT. Tapi orang tak nampak. Macam saya, tempat saya pun sama lah. Yang, yang main kalau buat program orang luar semua. Penuh orang luar. Orang, orang kampung tak tahu lah. Mereka tu rasa hebat sangat kot. Tak mau main. Tak tahu lah tuan-tuan. Kita kena buat satu penghijrahan lah pada diri kita kan. Saya ceritakan, diri saya ni, dulu I am an engineer, same as uh, Dr. Sufian. Saya ingat Han seorang boleh cakap orang putih. <laughs> <laughs> saya pun engineer sama Dr. Sufian. Dr. Sufian kami satu universiti. Satu universiti, cerita sikit lah. Ustaz boh bahasa Tamil sikit, Ustaz? Uh, ada ya. Ha. Uh. Tak boleh, ha? dia boh kita masa kita tak ada mikrofon. <laughs> kena round kedua, aku boh balik. Ya? <laughs> <laughs> tak ya? ada round satu. Tak ada kedua, tak ada. <laughs> Dr. Sufian ni sama dengan saya. Orang susah. Uh, orang susah, saya pun orang susah Saya cerita sikit lah Penghijrahan bagaimana dengan ilmu Allah mengangkat darjah kita Saya daripada orang susah tuan-tuan Rumah -tuan. kami ni Di lubuk merayam dulu ni uh, Tingkap pun tak ada Tingkap tak ada ustaz Kalau ada tingkap pun Dinding tu Ayah akan ambil kayu tungkat Jadi tolak tu dia naik lah. uh, Kalau kena hujan Alhamdulillah Tak payah pergi di luar Dalam tu basah semua kalau bangun pagi kan Lepas main subuh tidur balik Kalau bangun lewat Taik ayam penuh rumah Sebab pintu tu apa Tak boleh nak kunci Susah tuan-tuan Sama dengan Dr. Sufian Orang susah Jadi orang yang susah ni Dia memahami bagaimana kesusahan Deritanya manusia Dan saya ingat Ada seorang sahabat saya Satu batch dengan Oh dia ya, dah. bagilah tak mikrofon <laughs> Dia, Siap. dia, macam gusti bila kita letih orang pas masuk <laughs> gelanggang. Dia dia ajak lawan tapi kawan sebelah ikat tak ikat tangan, ikat kaki dia main bubuh je kan. Eh ni round aku hangpa duk senyap dia. <laughs> dia, dia. Dia round dia dia. Depa round depa dia cakap pun tak. <laughs> Aku tawa dua ya. Main round aku dia bertambah dia. <laughs> Ustaz nampak dah tukut terajang keluar ayo. <laughs> dah melawak. Saya orang utara ni suka melawak. Saya kalau tak melawak, Bini saya tertinggi, garang. Kalau tu tak tengok. Garang, garang. Garang, jadi saya suka senyum. Sebab yeah. nak tunjukkan kita tak garang. Yeah. Macam Ustaz Jeffrey memang dia senyum selalu. <laughs> Han nak tambah apa, nak ha, tambah apa. Ceramah dia Ustaz Lah ni memang kita dah on dah mood kebal. tak boleh buat manja buat koyak apa tu tidak, Dia kena besar, kena pun besar. Dia balik, balik, awal. Balik awal. <laughs> dia kena nak report polis. Ya, koyak report polis pertama <chat> mana aku lupa. Orang miskin orang, orang miskin Kak, ni. Ayam. <sl..." laughs> Jadi memang saya, saya ha ingat ayam <laughs> <laughs> tu. Aku ceramah punya panjang. Jadi susah bila susah, saya dah kawan sama dengan profesor. Kami duduk kolej yang sama. UH, ha di UPM dulu. Sama dengan seorang sekarang ni dia timbalan pengarah satu jabatan kerajaan. Dia pun sekarang ni profesor, datuk doktor juga. Duduk hmm. dengan saya. Uh, orang apa Tanjung Piandang. Saya duduk dengan dia, yang herannya dia pi universiti bawa satu lain baju. Baju satu lain, seluar selai. Susah sungguh susah. Saya ni walaupun susah tapi adalah tiga lain. Yeah. Dia ni susah lagi. Satu lain. Yang herannya dia basuh, dia tak pernah basuh seluar sependa. <laughs> Maksudnya dia susah tak? Susah, ha, susah. Seluar sependa pun tak boleh beli. Dia sebab Ah, dia memang tak pakai lah. Sama dengan Ustaz Syafi lah. Selalu pakai jubah ni tak pakai sepeda. Okay. Tengok, makcik-makcik duk bayar Ustaz telanjang. Dia <laughs> ni bukan boleh. Kan? Dia ni. Lepas tu kan? Dia bertabak okay. ceramah dalam boleh pakai seluar sama orang. <laughs> Lepas tu kan, satu hari dia panggil saya pi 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 ceramah lah di jabatan dia. Pi-pi-pi saya duduk satu meja, tengok-tengok muka dia. Tak jumpa 30 tahun dia tengok loh hangga aku ah we hang pi malam tu no? profesor datuk ah aku nak tanya hang tu teh husband pakai <laughs> dia ni susah tuan tuan dulu ni dia tak pernah serika baju dan dia tak minat serika dan dia pun bagi tahu dia kata aku mudah dia kata aku orang susah dia kata apa bini ku letak itulah aku pakai ah ha, dia mudah baru satu hari dia kata aku letak letak aku pakai pakai-pakai cari spender tak jumpa tengok tengok spender bini aku aku hantam spender bini aku <laughs> Lepas tu saya tanya, hang pakai macam mana? Bukan kecil depan. Aku kalih. Dia kata. Akan <laughs> dia kata, kalau aku tak kalih, latur latuk keluar -latu aku, aku tepi. <laughs> Tengok dia bergelak. Hmm. Macam Ustaz Allah kini ceramah tu. Ada, ada, ada. nak tanya. <laughs> macam mana Ustaz boleh ustazlah boleh tahu kata kecil ke depan tu? Ada pengalaman juga ke apa? Amboi. <laughs> Ni Ustaz. Tu baru Ustaz eh? Jafri masuk. Menerak dah. <laughs> <laughs> dah, <laughs> saya nak cerita tu tu. Boleh, boleh, boleh. Ah, Covid baru ni lah. Covid. Sebab orang perempuan ni dia daya memilih dah banyak. Ya. Yeah. Jadi bila sampai, saya pakai mask. Lepas tu, dia abang lah. Abang, jom kita masuk kedai tu. Tu yang saya tahu tu. tu, tu. Kedai aksesori wanita. Tu lah spender perempuan kan. Yeah. Tu tengok, oh, Allah! Saya kata, hang pergi lah. Hang masuk. Jom lah abang! Ah, jam lah. Yeah. Ni tak mahu lah, kan. Abang ustaz. Pakai kepuh takkan nak masuk kedai tu. Jom lah! kali kedua ha. kan pila yang pila kita sebut yang ha. yang yang pila ha, dia pun pila dia masuk masuk dalam tu saya duduk jauh tu ustaz dia kan, nak masuk kedai tu kan ha. kedai spender tu lah ha. aku tahu lah kecil depan tu kan ha <laughs> dengan tanya tu bab aku tahu ni pasal tu <laughs> lepas tu duduk dalam tu dia buat macam uh. apa dia panggil. dia panggil kita pun ustaz kepia takkan nak masuk Betul. dia buat Panggilan kedua. Ha. Jangan tunggu panggilan ketiga. Ha. Hang boleh balik pintu <laughs> Jadi sebelum bangalan ketiga saya pergi lah. Duduk depan cermin tak masuk lah tepi pintu tu. Duk, pakai mah lah takut kan. Allah orang perempuan ni. Tu yang saya tahu tu. Dia boleh angkat spender tu. Abang kalau ni okey dah. <laughs> <laughs> Dalam hati aku. Hang tak pakai pun okey. <laughs> tu yang aku tahu tu. spender kecil ke besar depan. Dia biasa orang lelaki dengan perempuan beli sependor kan. <laughs> pom pom orang lelaki pilih benda ni main main gitu main ja. Lah. Ha, ambil tarik ja. Lah. Ambil ja. Ya. Depa pilih ya, yang ni warna ni cantik warna. Ha. Ni belang-belang ni, ni cantik ni. Kotak-kotak. Kita dalam ha. hati kita kata apa? Ni nak pakai kat dalam ke kat luar? <laughs> <laughs> Kalau <laughs> pakai kat luar, Superman. <laughs> Gaya pilih tu macam nak pakai kat luar Oh, Kita pun kat dalam pakai pi warna apa pun, pun tak kisah kan? Sebab tu aku spender orang lelaki langkot. Ha, orang kata. Okey, kita ambil, kita tengok apa? Saiz XL. Ha, ha, ha. Kalau saya SL lah. Kalau ni lebih kurang lah. <laughs> Kalau yang tu... CM, <laughs> M, M. M, M. Mau <laughs> jadi Superman. Kakak jangan duduk bayang. Jangan bayang, jangan duduk bayang lain lah. Dan sebab tu nah, dia pasal nah. orang lelaki ni, dia ambil saiz. Kan? Dalam kotak tak pernah buka. Ya. Yeah. Kan? Lepas tu dia nama Orlando. Ya. Yeah. Balik-balik, buka-buka. -balik, yeah. CS! -buka, Agak-agak dia <laughs> pihak hentak tak? Lah. Tak ada dia ada tarik meri dia pakai dia juga. Dia juga. Dia tarik juga pergi <laughs> lepas. Ha, tu. Ha, tu <laughs> ustaz lah, selalu buat ni. Ni kita hijrah <Aduh>. ke mana ni, merapu ni. Dia tajuk, tajuk taju, mali hijrah, <laughs> bukan tajuk sepeda. <laughs> Tak, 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 dalam banyak-banyak tu Macam mana timbalan pengarah pakai terbalik Ustaz tahu Hantu dia, ya, aku fokus tu Tak, dia abak. Ya kalau dia tak abang, takkan suruh buka Aku nak tengok Atau you confused yeah. tu Dia nak abang kata susah tu, susah, susah okay. Bila susah, kami ni satu geng Satu geng Tapi dengan kesusahan tu Ayah ni dia kata apa Walaupun aku susah, hampa bim mengaji. Tengok, satu penghijrahan ilmu dengan belajar itulah, Alhamdulillah, saya boleh sambung master, boleh sambung PhD sama dengan Dr. Sufian. Dr. Sufian ni dia pakar mineral. Pakar mineral, pakar mineral. Kalau lah saya yakin lah, kalau Dr. Sufian ni dinobatkan menang, mungkin dia akan jadi ESCO Mana ada di, uh, Bandar Baru ni ESCO kan? Macam kempen pula no? Aku tak ada, ada hubungan apa dengan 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 yang tu. Ha, dengan parti apa. Tapi nak bagi kata, orang yang hebat. Nah, menunjukkan apa? Dengan hijrah ilmu mengangkat darjat menjadi orang yang hebat. Macam itulah Ustaz Syafiq mengaji sampai Moser Ustaz pergi ke Yaman. Kami ni tuan-tuan, kalau tak ada ilmu kita takkan duduk di sini. Tengok, dengan penghijrahan itu mengangkat darjat. Dan kita ni nak hidup hebat, kita jangan mencari perbezaan. Kita banyak cari perbezaan. Bila cari perbezaan kita akan bergaduh. Sebenarnya kita banyak persamaan. Cuba tengok persamaan antara kami. Banyak kan? Tapi hangpa nampak beza. Hangpa tengok belah, belah kanan aku tu. Tu dia janggut. <laughs> Jangan cari perbezaan tu. Tu hangpa tak buka kepiah dia lagi. Agak-agak ada rambut tak? Semua transfer ke bawah. The same credit. Kalau ikut tu, kalau buka tak payah pakai spotlight dah. Cermin jadian. <laughs> Lah, dia bagi tu. Jangan <laughs> nak bagi tahu. Jangan cari perbezaan. Ah, okay, okay. Sebenarnya kami banyak persamaan. Persamaan macam mana? Kami ada agama yang disebut Islam. Betul tak? Okay. Jangan cari perbezaan macam tu dalam hidup kita. Banyak cari perbezaan. Suami isteri cari perbezaan bergaduh. Hmm. Bergaduh. Macam mana kita nak cari ketenangan kalau cari perbezaan? Kan, pernah baru ni saya cerita dalam YouTube pada ada seorang makcik umur 60 mai jumpa saya. Ustaz, saya nak bercerai. Cerai. Saya tanya berapa lama dah kahwin? 30 tahun ustaz. Ah, kena cari perbezaan. Saya kata apa siapa nak bercerai? Ustaz, lah ni dulu saya boleh tidur dengan dia ustaz. Dia berdengkok dulu lagu Raihan. Ya? Lagu Raihan dia lah. Iman adalah mutiara. Maksud dia apa? Kadang-kadang naik lah. Faham Ha, macam tu. Boleh lena lagi. Lepas tu saya kata lah 30 tahun. Lah ustaz. Hmm, sombong kapai. Bunyi macam mana? Lah. Ha, Betul macam mana? Nak minta cerai Ustaz. Tengok dia cari perbezaan. Saya kata kalau bercerai esok nak buat apa? Kalau bercerai nak nikah dengan Ustaz. Ya. oh, jam tuan-tuan, umur 60 mai jumpa pun gigi pun tak ada Aku pun tak mau. Kalau 40 Ustaz? Kalau 40 tu boleh. <laughs> <laughs> Ini nak umroh Ustaz nak nikah dengan Ustaz. <laughs> Ustaz gelap apa Ustaz pun tak mau eh. <laughs> Kalau gelap tak apa Ustaz boleh pasang lampu. <laughs> Ini gigi pun tak nak. Ada kata, dia kata, dia kata, dia kata, Sembang, satu juga. Ada cerita sama, sama. Betul, sama, sama, sama. Sebab tu, lupa kan. Lepas tu, jangan cari perbezaan kan. Jadi nak nikah dengan Ustaz. Saya kata, Ustaz tak berdengkok lah. Kan, Ustaz tak berdengkok lah. Dah, dah Ustaz baik. Haa. Tahu tak Ustaz Aslin? Ustaz Aslin, kawan baik saya. Kami duduk sembang ni nak, nak kereta. Dia duduk sebelah. Tengah duduk sembang. Kruh. Kruh. Saya kejut dah. Woi, woi, woi. Awak ah, hang dengkok. Eh aku tak dengar pun. Memang memanglah hang tak dengar. Leno. Tu ustaz. Ustaz sama ah. Ni gagak-gagak kami ni tiga orang ni. Dengkok tak? Ada seorang ustaz nama Samsul Debat pernah panggil tak? Oh. Tak percaya nak kereta dengan dia. Tengah duk nak kereta dia bersembang tu. Tengah duk bersembang. Nam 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 nam. Nam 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 nam. nam, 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 nam. Dia ceramah lagi. Saya pergi jadi wewe, sudah lah. Ceramah. Dia kata, awak aku tak ceramah. Tadi forum, hampa bagi masa kat aku tak cukup. Ah, ha, jadi bagi masa cukup. Sebab saya pernah balik, saya tidur. Saya berceramah. Bini saya duduk sebelah. Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah. Bini saya kejut. Bang, sudah lah bang. Tak dengar dah bang. Ah, ni tengok ustaz. Ustaz pun berdengkok. Saya cerita lah ayah saya kan. Umur 86. Udah punya perut. Ayah-ayah hidup lagi. Berat 120. Masa tu kan buat hari keluarga. Jadi ayah tidak dengan anak-anak lelaki Mak tidak dengan anak, -anak lelaki, ya? dengan perempuan menantu lah. Ayah tidak dengan kami. Tak pernah tidak dengan ayah. Dia pejam-pejam. Oh. Semua menantu duduk. Tak boleh lena. Oh. Dia berhenti. <laughs> Lepas tu ingat. Ingat jalan lah. No. Semua berat. Dia sambung balik. Oh. <laughs> kami tak boleh lena kau. Oi. Bangun subuh, panggil mak. Mak, mak. Mak, ma, ma hidup dengan ayah berapa lama? 60 tahun dah. Mak boleh sabar orang tidur dengan ayah. Tadi apa? Ayah dengkok kuat tu. Oh. Tak ada kata apa? Satu hari aku rindu dengkok tu. Dia kata. Oh. Uh. Rupa rupanya bukan mak saya rindu dengkok tu. Ayah saya rindu ucapan tu. Mak saya mati dulu. Sebab tu kak, jangan cari perbezaan. Bila kita suami kita berdengkok, duduk sebelah. Berikan galakan. Abang teruskan Teruskan Atau buat-buat macam di Ramli Tambah Saya ini saya ingat Saya pergi Uzbekistan Kan hari pertama makan makan daging menatang apa masuk dalam mulut kau dia. Menatang pun marah kat aku dah. Ah, saya pergi Uzbekistan hari pertama Makan nasi dengan daging punya sedap lah. Hari kedua sedap. Hari ketiga kita pergi dapur. ah, pergi tengok. Pergi tengok. Tu. Kuda. Daging kuda. Pergi tengok Allah kuda. Member saya bila nak makan daging tu dia buat tu. Aku tak lalu. Jadi makcik. Kalau ada suami belok-belok, buat macam tadi. Tambah buruk. InsyaAllah bahagia. Sebab kita jangan cari perbezaan. Bang buat penghijrahan. Jangan cari perbezaan, cari persamaan. Kita banyak persamaan. Kita kitab yang satu Quran, kita nabi yang satu Muhammad, kita Allah yang kita Tuhan yang satu Allah. Dan kita agama yang satu Islam, kita kiblat yang satu Kaabah, kita bumi yang satu Malaysia, kita bangsa yang satu Melayu, kita kulit yang sama walaupun yang hujung tu hitam. <laughs> nah, tapi taklah hitam sangat kan. Hitam pun tak apa, tutup lampu tak nampak. <laughs> Cerah, cerah. Hitam premium macam kat <laughs> macam, macam Kak Dia ada mikrofon dah tak leh hentamlah tuan-tuan. Ingat kat. tadi tak ada mikrofon. Ni mamak putih Ni eh. kita, kita putih eh. Kami saya. tingkat masa naik kapal dok tingkat atas. <laughs> tak kena orang eh. Belum nak kena terus. Depa depa alih kut. <laughs> saya cerita, saya pak mentua saya mamak. Saya nak ubah bapak mentua saya cuba tengok. Kakak-kakak eh, adik-adik. Hampa -adik. kalau nak ubah mak ayah, jangan ubah mak ayah, ubah diri. Kita ubah diri, kita akan ubah orang. Saya psikologi. Saya nak ubah bapa mentua saya. Bapa mentua saya mamak macam Ustaz Safi lah. Ya. Tudah macam janggut. Kan? Saya nak ubah macam mana? Mamak ni saya nak tanya, selalu lah cium tangan mak ayah dia. Jarang tak? Han dah campur Melayu lah kot. Cium kot. Kami cium sampai Aku... ayah liok. liuk. <laughs> Takkan macam tu. Itu makan nasi gandak nama dia. Itu kacau. Itu jilat. Udoh orang lain. Tapi jarang betul lah. Orang Melayu ni, saya nak ubah bapa mentua saya macam mana? Ketika dia angkat nikah, dia pegang tu zawijuka amarallahu bi. Saya dia nak ubah macam mana? Saya cium tangan dia. Saya cium je. Cium-cium tu tali apa? Bulu banyak betul <todoh> itu. <todoh> <todoh> eh dia buat teruk awak Ustaz. Tu <todoh> pak mentua dia tak apa. Apa dia tengok dengan lengan dia bulu penuh. <todoh> <todoh> dia okey. Ni <Dia> bulu comel. Ni masuklah hidung remas ya tuan-tuan. Tapi saya cium juga. Bila dia cium, saya cium pipi dia. Saya nak tanya betul, Mama ni cium nak pipi mak ayah dia. Tak. Dah, jarang. Saya buat perubahan Dibang diri, Dibang saya pegang, jajan. tu. Saya pegang tu, saya cium pipi, cong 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 cong. Dia kena kena tu terus dia teriak. Tengok, saya tanya dia, "Pa, kenapa teriak? Aku dah 13 orang anak." Seorang pun tak pernah cium pipi ku macam hang. Tu dapat tanah dua ekar. Strategi. Itu strategi. Tengok. Dalam hidup kita dicuba buat ber penghirjahan. Jangan ubah orang, ubah diri. Kita akan ubah orang. Macam tu tengok. Darul Faizin ini dia tak ubah orang, dia ubah bagaimana pendidikan. Alhamdulillah saya tengok. Bendera banyak bendera bendera BNP. Apa kena mengena? Satu perubahan, satu perubahan. Kerana apa? Jangan ubah orang, ubah diri. Saya nak ubah uh, isteri saya macam mana? Bila saya balik saya ketuk pintu. Tok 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 akan. tak ustaz, ustaz lain lah ustaz ketuk pintu tok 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 tok, tok, tok sebab tiga. Yeah. Saya tok tok sama je eh, sama. Hang gelak apa hang sama ha. Eh. Arab janggut dia eh, panjang. <laughs> Saya ketuk tok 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 tok. Selalunya macam mana? Kalau isteri yang baik dia akan buka pintu dengan lemah lembut, perak perak. Bang. Tiada. Kita pun sejuk ya. Dia ubah diri dah. Yang ada makan tak? Ada bang. Jom duduk atas meja. Ha, tu dia tarik tangan kita kan. Lepas tu kita pun duduk, dia pun cedok. Lepas tu dia pun, bang makanlah. Agak-agak, ada tak? Jangan harap. <laughs> aku cerita ya tuan-tuan. Jangan harap. Jangan harap. Tapi kalau buat macam tu, tuan-tuan ada perubahan pada suami. Ketuk pintu, Tuan-tuan Assalamualaikum. Tapi ada dah dia buka pintu. Tak ada ah, dia buka tingkap. Tengok ke tepi. Ha, tengok ke tepi. Lah, ingat abang nak tidur masjid. Tengok. <laughs> Bukan tidur masjid tu, ustaz tu apa tu. Dia tegah-tegah orang. Ceramah punya panjang. Nama apa? Tu ada ustaz tu. Nak. Aku juga dapat nama. Dia menggunakan saya. Buka pintu. Dia tutup-tutup. Dia keluar. Keluar-keluar. Buka-buka berapa Tengok-tengok rambut macam dengan jebon tu. <laughs> Lepas tu buka bedah situ. Baju terbang, baju kelawak. Shhh. <laughs> Main duk depan pintu. Ada apa bang? Kan? Yang. Ya apa ya, yang? Balik lewat. Kuzak tu drama panjang. Nasi tak? Nasi apa? Ya, air. Ayak, ayak bebek lambat je. Kita pun masuk-masuk dia terbang semula. Shhh. <laughs> kan baju kelawak. Baju kelawak ni senang. Senang kan? Pakai-pakai serlong, esok sangkut. Sambung balik seminggu tak masuk. <laughs> Kan? Dia terbang masuk. Kita pun buka peti air. Eh. Ambil ayak minum. Haram jadahnya bini. Jamin. Isteri kita neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Bang, senang aja. Jangan ubah manusia. Ubah diri. Nak ubah macam mana? Seorang suami yang baik panggil lah isteri yang. Betul tak? Yang, yang. Ustaz panggil apa? Ustaz eh, Syafi. Ustaz ya, Syafi. Ustaz Syafi. Saya. My lovely honey. <laughs> gitu pak barang ayah ni ustaz panggil Banyak itu panggil ustaz panggil itu ada seorang pak cik panggil darling oh darling pi Mekah, pi Mekah. dia pi pi tu dekat kedai tu saya duduk sebelah dia darling dia panggil darling saya tengok saya tahu lah, umur dia 63 saya tahu pak cik umur apa 63 oi oh, panggil darling dia panggil isteri dah isteri dah pemain lah saya tahu lama dak panggil darling saya tahu saya panggil aku panggil darling sebab aku tak buat duit <laughs> Aku nak pinjamkan dia. <laughs> Yang tu tu panggil tu sama pasal ada atas pentas ni Tidak orang tak panggil. Sebab saya pernah pi pendang Seorang suami dia panggil apa? Hut. Panggil Hut. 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 Bini dia jawab. Hut hut. <laughs> <laughs> Itu <laughs> dah mati dia <laughs> Itu namanya panggilan sayang, betul tak sayang? Apa salahnya panggil kalau kalau kita Isteri nak berubah, cuba panggil abang. Tak panggil abang, abang, sejuk dah. Ni panggil apa? Baru ni saya tengok dia panggil, dia panggil Habi. Hmm. Saya, hmm. saya kata kenapa panggil Habi? Ni komersial tu tak nama baru. Habi, saya kata kenapa Habi? Habi ada tak baru. Saya kata tak, kenapa tak tambah apa? Babi. Habi tu dia husband. Ha? Husband and babi. <hubby. laughs> Husband yang manja dia oh. habis ha? Lah apa salahnya panggil abang, betul tak? Ha. Ada orang panggil ha. nama, nama ni Tak, tak bagus lah nama panggil Jeffrey Tak hormat lah Syafiq Tak hormat, betul lah. tak? Hormat. Ha. tak hormat. Panggil abang, cuba abang macam mana? Abang, bulu janggut naik kuat tu Tutup segala hidung-hidung <laughs> Sebab apa? Abang macam mana kan? Abe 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 tu kelantero. tu Ada seorang pakcik di katan, saya pergi rumah dia dia panggil dia umur dalam 17 belas Ada je cerita pak cik. Panjang sangat pak cik. Banyak sangat pak cik kau panggil. Apa lah Dia saya pi rumah dia panggil apa? Yang panjang tu. Yang buat ekor sikit, cuba ekor sikit. Yang haram PA system siapa yang, jaga tau. Yang... Yang, I... yang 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 yang. yang. <laughs> kak, kak bini Bengalai. dia mai. Bini mai stang kedada tu lah. Stang stang kedada lepas tu pakai tudung tu lah. Tudung kain batik letak atas. Kau yeah. main kopi. Main-main letak. Ha, tak dah minum. Dia cakap ni, cakap siam. Tak minum dia tak. Dia tengok. Panggil yang. Elok bini dia pergi, saya tanya. Cik, cik umur apa? 78. Makcik, 76. Panggil yang. Oh. Dia aku panggil yang sebab aku lupa nama dia. <laughs> <laughs> Rupanya nama pun lupa dah tuan-tuan. Sebab tukar, kalau ada suami, Panggil yang terbaik. Buat perubahan. Kerana apa? Perubahan ni satu hijrah. Nak sebut macam hijrah ni hebat. Cuba tengok diri kita macam mana. Kita benda simple tapi tak mau buat. Tapi kalau kita buat, kita akan mengubah orang lain. Tengok, simple aja ubah diri. Dengan panggilan. Mak saya panggil ayah saya sampai ketua bang Dan ayah saya panggil mak saya sampai ke mati Yang. Ha, menunjukkan apa? Bila tengok macam tu, takkan kami nak panggil isteri kami dengan dengan nama yang tak elok. Nampak? Kita ni tuan-tuan, benda yang simple tapi kita tak nak buat. Nak buat benda yang memberi mudarat pada kita. Ni anak-anak kita ni. Kan? Saya ada mahat tafiz. Mahat tafiz saya sama dengan Ustaz Jeffrey. Disiplin saya cukup jaga sungguh. Bukan saja hafal Quran tapi akhlak kena jaga. Kan? Bagus saya tengok kasut-kasut susun elok-elok. Betul -elok, tak? Nampak? nampak masuk susun elok kan? Ha, tapi yang tak susun tu makcik-makcik yang masuk lah. Yang lain susun elok kan. Kalau tak susun tu makcik-makcik yang duduk kan. Dan akhlak ni penting. Kerana apa? Bila akhlak ni dididik di sini, balik dia akan jadi orang yang baik. Kan? Perubahan yang kita buat adik, tak rugi buat di sini. Kamu ubah diri kamu. Kamu akan ubah mak ayah kamu. Kamu akan ubah saudara kamu, adik-beradik kamu. Itu satu perubahan. Perubahan ni bukan senang nak buat. Ha, saya umur 55 dah. Alhamdulillah saya ada anak. Saya boleh tidur atas riba menantu saya. Boleh tidur atas riba menantu saya. Terus lagi kemal lagi. Mana? Tu. Tak saya apa, saya tidur atas menantu riba menantu saya sekali ah. Lepas tu tak boleh tidur ah. <laughs> Sebab menantu saya mamak macam betul. Bulu banyak aku tak boleh tidur. Dia sembah mamak tu Dia pergi tidur kat mana tu bulu banyak. <laughs> tidur ambil yang, bantai. Yang tu lawak. <laughs> Dan ambil bantai, tidur sebelah. Yang tidur di perut, siapa tak marah. Kali ni aku kena, aku kena, aku kena tempat kosong tu. Dia nak cerita tu. Okay. Kan? Alhamdulillah, tengok. Saya nak ubah anak saya hafal Quran. Macam mana? Saya kena hafal. yang mana boleh lah. Alhamdulillah, kakak. Saya hafal Quran sikit-sikit. Anak hafal Quran, enam orang hafal Quran. Nak dapat menantu. Saya bahas, siapa nak menantu hafal Quran. Rupanya betul. Perubahan pada diri, mengubah anak, mengubah menantu dapat hafal Quran. Satu pagi tu, menantu main, menantu lah main ketuk. Tok, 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 tok. Pagi Jumaat. Buka-buka, ha, ada apa? Saya suka anak ustaz nombor satu. Tu dia eh. Saya tahu hang berani tu. Apa ciri hang? Saya dah tahu aku. Hmm. <tik> Awak buruk <tik> macam tu. <menentu. tik> Tak fokus juga cerita menantu. Menantu baru memang, main. Memang mamak tak boleh duduk diam. Hani <laughs> mamak. Kucing dia berkenan kat hang tu. No. Okey, siapa cerita? <laughs> <laughs> dah kami ni kawan-kawan. Bukan dia kawan, sahabat-sahabat. Boleh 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 senda, boleh bergurau, uh. tentu kan. Tak kebal. <laughs> Tamana tadi lupa dah tadi. <laughs> ha menantu, dia mai, dia kata saya apa Al Quran. Dia kata apa Al Quran? Masuk dok. Dia duduk, dia duduk. Saya pun buat macam musabakah Hafazan Quran. Soalan pertama. Hmm. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Baru nak buka ekor Quran jam tu. <laughs> <laughs> Saya kata ulang sambung. Dia ulang, dia sambung. Dia sambung punya panjang. Aku apa hal tu ya. Sadaqallahul <laughs> azim. Soalan kedua. Jangan. Kita ambil hak kita ingat lah. Uh. Tabarakalladhi biadihil mul. Sambung. Dia sambung. Dia sambung. Soalan ketiga dia sambung. Saya okey okeylah. Minggu depan, hang buat main mak hang. Main meminang ma, anak saya. Main, main, main duk. Orang kedah, orang kolon nerang Ni ustaz ni nak tanya. Uh, anak saya berkenal anak no ustaz nombor satu. Uh, kita nak kira macam Saya kata mas kahwin dah, dah, dah nak kira macam mana? Saya nak kira pakai kalkulator. Ha? dah, dok dah. Mas kahwin. Saya kata mas kahwin apa? Mas kahwin sudah belanja-belanja apa tak ada? Belanja tak ada kau lah, ustaz? Dia tanya sangat. Saya kata awak meh helikopter. Ha, Mercedes. Ah ha, meh. Oh, tak mau tanya tak mau tanya. Alhamdulillah dapat menantu bapa Al-Quran. Tengok. Kita ubah diri, kita ubah anak, dapat menantu bapa Al-Quran. Menantu kedua mai ketuk. Macam tu juga. Assalamualaikum ustaz. Saya kenal anak ustaz nombor 2. Apa ciri hang? Saya apa Al-Quran. Ah dia masuk duk saya pun ulang hak sama. Betabu ha. <laughs> sama dia sambung. Soalan kedua dia sambung, soalan ketiga dia sambung, soalan keempat dia baca suruh so, aku sambung. Aku tak leh sambung. Tayap ke peperanan. Terkata okey boleh. Alhamdulillah tiga orang menantu hafal Quran. Alhamdulillah. Dan sekarang ni ada cucu, cucu pun umur empat tahun dah boleh baca Quran. Tengok. Perubahan pada diri mengubah orang lain. Kau abang ubah diri kita. Kita akan mengubah orang lain. Ni banyak nak ubah orang. Aku nak ubah orang ni, umur tak betul ni. Mana boleh? Sebab tu jangan cari perbezaan. Cari apa persamaan yang boleh kita ada. Cuba tengok kami. Kalau cari perbezaan, kami boleh bergaduh. Tapi kami cari persamaan. Kami dalam parti yang sama. <laughs> Kempen lagi, nampak? <nombor. laughs> Jadi persamaan dia, itu... Kita boleh khilaf dalam banyak perkara. Tu, kecuali kambing golek Ustaz. Ah, kambing golek Itu memang, memang tak memang nah, lah. tak ada khilaf. Tak ada khilaf. Ya, Ustaz. Sila Ay, tu. teruskan. Okay. Tu ittifaq mazhab. <laughs> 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 saya pun tak buat panjang sebab saya ada program lagi. Depa kata mesti ada sembilan setengah. Eh, sembilan setengah? No, sembilan setengah. pukul 9.30. 9.30? No, 9.30. Ni pukul 9.40 ni. Oh, okey. Oh. Kayak tu. Kaya Jadi insyaAllah kita jumpa lagi seronok berbicara dengan orang apa Bukit, Bukit Aping. Aping. ni. Hmm. Tapi walaupun Bukit Aping, tapi kebanyakannya tak main. Yeah. Orang lain yang mati. Depa ada Ustaz, depa cuba depa segan depa Bukan segan mati angkat. dah masa Covid dulu. Dah dah dah. Dah dah da, da. da. Depa ada aku selalu Ustaz depa segan nak angkat tangan. Depa tawaduk Ustaz, tawaduk. Jadi terima kasih Ustaz Jeffrey. Sebenarnya kami kawan nonton. Dia sahabat dengan kawan berbeza. Bila sahabat macam inilah. Kita kawan kutuk-kutuk tu beza depa kutuk. Saya tak terasa hati. Mampus bi ya jenis. hati hati kental lah. Sebab apa? Ada orang tak boleh Ustaz. Yeah. Saya pernah forum dengan seorang Ustaz tu. Dia kutuk saya, saya buat relax lah. Saya kutuk dia, muka saya jebon tu. Lepas tu dia turun belah balik tu. Balik tu? Hmm. Balik tu, koyak, koyak. Dia hantar suat saman tak? tak, dia panas koyak. Tapi tapi lah. Terima kasih Ustaz Jeffrey. Tapi saya mohon maaf. Biasalah Ustaz Abdullah Khairi ni memang macam tu lah. Kalau ada silap salah, saya mohon maaf. Dua orang kat Bantun. Pergi ke Dubai membeli muruku kakak tadi. Semua dah. Bye-bye. Abang semua. I love you. Hey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pandai cover pun no? Dia pantun pun cover lagi. Bo-bo-bo balik. Bo, bo, <laughs> <boleh. laughs> Alhamdulillah. Jazakumullah khairan kathira. Pada Ustaz Abla Khairi. Ah, apa tahu? Silakan. Balik luar. <laughs> eh. <laughs> cara angkat tak kenal Ustaz. <laughs> okay, Ustaz. Ustaz. Tolong iri Ustaz. Alhamdulillah. Ustaz Ismail Ahmad. Jazakumullah khairan kathira. Pada Ustaz Abla Khairi. Kita bagi peruang, bagi luar ruang untuk Ustaz Abdullah Khairi uh, ke majlis berikutnya di Serdang mudah-mudahan Allah memberkati. Alhamdulillah tuan-tuan ada input-input dan maklumat-maklumat yang baik yang kita boleh terima daripada Ustaz Syafi dan Ustaz Abdullah Khairi yang kita boleh bawa balik pada hari ini. Mudah-mudahan dia menjadi panduan dan kebaikan dalam kehidupan kita insya-Allah. Dalam kehidupan kita kita akan terus untuk berhijrah. Nah, ha, kita sebut hijrah kita ni dalam banyak perkara. Nabi SAW menyebutkan la hijrata ba'da uh, fath walakin uh, jihadun wa niyatun tak ada hijrah lagi yang yang akan berlaku selepas daripada uh, pembukaan kota Mekah yang ada hanyalah dua uh, kata tetapi ada dua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam jihad dan niat tuan-tuan kita perlu pada kita perlu kepada hijrah hijrah yang pertamanya tuan-tuan ialah sallallahu alaihi wasallam hijrah dari segi usia kita akan bertambah daripada hari ke hari daripada hari ke hari kita bertambah yang keduanya tuan-tuan sekalian ialah Allah s.a.w., Hijrah dalam bentuk ilmu Lepas tu tiap-tiap pagi Nabi SAW ajak dekat kita Nabi ajak apa? Baca doa ni Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a Wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala Minta Allah bagi dekat kita ni Salih Al-Azim Muhammad Ilmu yang bermanfaat Rezeki yang baik-baik dan amalan yang Allah terima Tuan-tuan, yang ketiganya tuan-tuan sekalian Kita perlu berhijrah dari segi akhlak dan peribadi kita Setiap hari kena jadi lebih baik daripada kemarin. Memang kena jadi lebih baik. Tak rugi. Saya selalu sebut. Orang yang baik dia tak rugi. Kita jadi baik tak rugi. Kita tak maki orang. Kita tak cakap kasar dengan orang. Kita tak buruk-burukkan orang. Kita tak duk ajak bergaduh dengan orang. Kita duk tak buat panggil dengan orang. Kita tak hasad dengki dengan orang. Kita akan selalu dapat doa yang baik-baik daripada orang. Betul tak? Kita, kita buat baik kita perendah diri kita, kita tak sombong, kita akan sentiasa dapat doa yang baik daripada orang. Jumpa orang, orang bagi salam, cukup dah kat kita. Assalamualaikum. Dia dah doa kat kita dengan doa yang sejahtera. Pasal apa? Pasal kita tak ada masalah apa dengan dia, sebab tu dia boleh bagi salam kat kita. Kalau kita buat panggil dengan orang, kita sombong dengan orang, kita action dengan orang, kita cakap maki dengan orang. Orang jumpa kita, dia lari kat lain. Dia tak dan nak bagi salam kat kita. Dan kita tak akan dapat doa yang sejahtera daripada dia. Sebab tu biar kita jadi baik Berubahlah Berubahlah kepada Kepada kebaikan InsyaAllah masih banyak-banyak Ustaz Syafiq Salih Alis Muhammad Sudi meluangkan masa pada malam ni Saya dapat je Kata Ustaz Ustaz Lahiri Dia ada kat sini Saya kata Mari kita buat program lah Main forum kat sini Kemudian Cari siapa seorang lagi Waktu tu dia perkeluar poster dah Iqman dah buat poster Dah buat gambar Ustaz Lahiri Seorang-seorang Mana best Tak syok sebab so, tak kiri dia ceramah seorang-seorang tak syok. Dia kena ada orang duduk. Orang duduk cucuk-cucuk dia. Jadi insyaAllah cari-cari siapa. Saya kalau orang cerita betul-betul lah. Kalau sebut eh, nak forum. Orang pertama yang saya akan cari Ustaz Syafi'i tak ada orang lain. Ha, tu. Bukan pasal apa? Pasal kadang-kadang kita rasa ngam. Kita boleh. Uh, ya, Ustaz Muhammad boleh duduk melawak main. InsyaAllah tuan-tuan insya sekalian Jazakumullah khairan khasirah pada tuan-tuan juga Yang sudi untuk hadir pada malam ni Mudah-mudahan pertemuan kita ini akan mendapat keberkatan InsyaAllah dan kita balik, Membawa manfaat-manfaat Dari segi ilmu insyaAllah Jadi cukup sekadar tu untuk malam ni Kita akan solat isyak secara berjemaah Kemudian Salih Azim Muhammad ada Jamuan yang disediakan uh, Cumanya bayang sendirilah Nah itu je lah banyak tu jamuan-jamuan yang ada kat situ tuan-tuan boleh dapatkan kat situ dan tuan-tuan tolong bayar sendiri insya-Allah. <laughs> Mudah-mudahan bermanfaat. Saya minta ampun minta masalah silap dia. Ada uh, ada orang tercicir. Ah uh, agak tu. Angkat tangan elok sikit. Lagi orang ambil gambar angkat tangan tu. Ya allah Ustaz Ismail Ahmad uh, nanti jumpa dengan Syahri insya-Allah. Solat ha, dulu baru salam. Ah okey. Nanti kita akan masuk untuk solat. Kemudian nanti insyaAllah siapa yang nak bersalaman dengan Ustaz lagi Kita akan solat Kita akan salam lepas solat lagi insyaAllah Jadi aku cukup sekadar itu untuk malam ni Saya minta ampun, minta masalah silap Aku lu qawli hadha Wa astaghfirullah liwalakum Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr Illal alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.